TV KPM Road to success SPM 2021 bersama dengan saya Akman Azri. Assalamualaikum, salam sejahtera, anyong. Ah ha, kepada anda semua di diharapkan semuanya sihat-sihat. Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baik Hari ini subjek yang kita akan belajar dan sekaligus insyaAllah dapat teka subjek ini dan mendapat keputusan yang cemerlang adalah rekaan dan jahitan pakaian. Ah Ini kalau kita tahu merupakan subjek elektif dan katanya cikgu hari ini datangnya jauh sangat. SMK Ceras. Ah kan? Jauh kan? Ha, nah, jadi saya pasti anak-anak murid daripada SMK Ceras. Eh, adakah cikgu saya? Adakah cikgu saya? Nak tahu cikgu awak ke tidak? Jom kita tengok profil cikgu hari ini. Never give up. Ha, itu dia motor daripada cikgu kita Azmira yang mempunyai pengalaman sebanyak 18 tahun. Assalamualaikum. Salam. Cikgu lama cikgu 18 tahun cikgu. Lama ah, dah lama. Ah ini mesti setiap tahun dapat banyak tempahan baju eh? Ah boleh lah. Ah cuma kena kurangkan sikitlah. Bila mengajar tu penat jadi oh, kena kurangkan sikitlah menjahit tu. Cikgu perlu ke assistant tak? Uh, saya ada asisten. Kalau aku ah. nak jadi asisten pun, apa salahnya? Boleh, cikgu. Yang penting bulan-bulan cikgu bayar saya RM10,000. Okey, baik cikgu. Terima kasih. cikgu, saya nak tanya kepada cikgu lah kan. Mengenai subjek ini yang kata mempunyai pengalaman sebanyak 18 tahun. Apa yang cikgu, pandangan cikgu sendiri lah kan mengenai subjek ini. Subjek ini adakah ianya subjek yang senang untuk skor ataupun subjek yang kalau mereka tak buat ulang kaji ataupun mereka ulang kaji, insyaAllah uh, akan mendapat keputusan yang cemerlang. Cikgu Azmira. Okey, sebenarnya subjek rekaan dan jahitan berkaya ni uh -huh. diperkenalkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia. Baik. Um, lebih kurang 20 tahun. Uh -huh. Okey, jadi uh, bagi saya bila subjek ni diperkenalkan di sekolah uh -huh. untuk uh, sekolah harian biasa, sekolah okay. akademik, pelajar-pelajar uh, yang berminat dengan subjek-subjek seperti kemahiran sangat-sangat um, uh, pelajar tu uh -huh. dapat mempelajari kemahiran. Uh -huh. Okey. Uh, selain daripada itu mereka juga uh -huh. dapat menjadi usahawan setelah mereka mempunyai kemahiran. Ah ha uh. itu dia cikgu kan. Cikgu Kedua saya tahu saya. kenapa cikgu nervous cikgu. Sebabnya <laughs> cikgu tak pakai hand sanitizer kan? Ya. Jangan pakai mengena kan. Tapi cikgu sebelum kita sambung kita penyanyi apa kata kita pergi membuat protokol kesihatan noh cikgu ya. Sebab kami di sini uh, orang kata sangat menjaga jadi boleh cikgu. Mari ke sini ah uh, uh, di kalau dekat sini kalau cikgu dapat lihat kita ada hand sanitizer cikgu boleh menggunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Ah okay. ah ah, okey dan saya pun akan menggunakan hand sanitizer ini untuk kita orang kita membasmi kuman lah sebab kita tahu kita nampak kan benda-benda tersebut. Jadi cikgu aa, dah bersihkan tangan dan sekarang ini cikgu boleh membuka cikgu punya perituk ha, muka untuk memberi keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar nanti dan kalau boleh kita jangan campak-campak kalau boleh kita simpan di tempat yang selamat macam cikgu ada di sini cikgu punya ziplock sila cikgu ha, letak di situ dan saya letak saya punya ziplock di dalam poket saya yang bersih dan selamat insyaAllah ha, cikgu boleh letak dalam ah, okay. ha, letak saja cikgu <laughs> kenapa cikgu macam uh, pening kepala di situ <laughs> Okey, cikgu Dah bersedia cikgu ya? Okey insya-Allah. Uh, Insya-Allah baik tapi sebelum itu kita tahu kan uh, cikgu tadi ada mengatakan mengenai subjek ini yang diperkenalkan oleh KPM 20 tahun yang lepas. Ah lebih uh, kurang 20, 20 tahun, tahun, lah. tahun yang lepas cikgu kan. Aa. Dan rata-ratanya semua yang mendapat keputusan yang cemerlang. Tetapi Allah. kita nak tahu juga apa pandangan pelajar mengenai subjek ini adakah ia senang ataupun hmm susah. Jom kita tengok. Didik tv KPM saya suka dengan subjek rekaan dan jahitan pakaian ini kerana saya dapat mempelajari banyak ilmu asas tentang rekaan dan jahitan pakaian di sekolah menengah. Ia juga dapat menjadikan saya seorang yang kreatif dan berfikiran di luar kotak. Dalam pada masa yang sama saya juga meminati subjek ini dan berharap agar dapat menceburi bidang ini di masa yang akan datang saya suka mata pelajaran perikatan dan jahitan pakaian ini kerana saya boleh mendor pola dan melukis pakaian dengan unik di sekolah. Saya juga meminati mereka fashion yang terkenal iaitu Dato' Uzman Muzaini. Saya berharap impian saya menjadi mereka fashion yang terkenal pada masa akan datang tercapai saya suka dengan subjek rekaan dan jadi tampak ini kerana saya dapat mempelajari banyak ilmu berkaitan bidang fashion bermula dari mengambil ukuran badan, menerah pola, menggunting sehingga lama jadi pakaian. Saya berharap saya, impian saya untuk menjadi pereka fashion yang terkenal akan terlaksana. InsyaAllah. Bye-bye. Didik TV KPM itu dia anak-anak cikgu daripada SMK Ceras. Ha, nampak yang kalau dah, dapat lihat cikgu, eh, belakang tu ada baju-baju yang patut menikmati. Itu semua orang buat ke cikgu? Ha, cikgu pelajar yang buat. Lah. Ha, okay. okay. Saya dah tahu dah tahun ni kalau nak buat baju raya ke baju apa-apa lah. Dah boleh cari cikgu dan anak-anak cikgu. Eh. Boleh ya? Eh? <laughs> cikgu ni dia anggur je Apa saya cakap Dia anggur je Betul ke salah ke Dia tetap anggur Baik cikgu Saya pasti semua pelajar-pelajar Yang mengambil subjek ini Mereka dah bersedia Tetapi Kita nak berhenti rehat dulu Kita let dulu Selepas ini baru kita akan Sambung balik Dalam Road to Success SPM 20 2020... Satu Iya Selepas ini <laughs> okay. Didik TV KPM Didik TV KPM. Murid-murid masuk ke kelas di dalam Didik TV Road to Success. SPM 2021. Baik, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah apa ni? Rekaan dan jahitan pakaian bersama dengan Cikgu Azmina. Tapi sebelum itu, ini dia kalau anda dapat lihat. Huh, tak tahu mana datang daripada langit ke, daripada siapa. Mestilah daripada kawan-kawan ataupun murid-murid di luar sana yang menghantarkan kad untuk Hari Guru. Dan kalau anda dapat lihat, ini merupakan kad fizikal. Tapi, eh, apa kata? Dengan kata pun kita ada kad, uh, apa, ikat e e juga kan? Nah, jadi kita tengok dulu lah ikat e ucapan yang dihantarkan oleh murid-murid di luar sana. Jom kita tengok. Ini dia. Ha, Happy Teacher's Day! A good teacher can inspire hope, ignite the imagination and instill a love of learning. Yup, no words can express my gratitude to you. I am really thankful to God for blessing me with a teacher like you. Hashtag terima kasih cikgu. Siapalah hantar ikat ni kan? Cantik betul. Terima kasih kepada anda yang hantar ikat ini. Saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan saya mesti uh, cikgu tersebut yang anda hantarkan cukup berbangga dengan anda. Okey. Itu ikat e dan sekarang ini macam saya cakap tadi ada juga physical card daripada ini dia kalau anda dapat lihat daripada SJKT Melaka Kubu program pendidikan khas integrasi PPKI namanya Pavitran kelas apa Ah, kelas A eh, plus kot. Okey. Yang mana kat sini? Oh, nampak tak cantiknya kawan-kawan. Kalau anda dapat lihat di sini kan. Uh, tulisan-tulisannya, gambar-gambar, rama-rama semua sangat-sangat cantik. Ini mengingatkan saya pada ketika dululah. Kalau dapat lagi orang kata diberi peluang saya akan buat sama cantik macam ini. Terima kasih kepada Pavitren. Baik, itu serba sikit mengenai uh, kad untuk Hari Guru dan sekarang ini Cikgu Azmira. Ah, cikgu okey cikgu. Okey. Ah tunggu siapa tu kat situ? <laughs> Saya pasti cikgu menantikan anak-anak muridnya daripada SMK Ceras. Ah dengan kata semuanya wanita dan siapakah pelajar-pelajar ini? Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Ini dia pelajar-pelajar dari SMK Ceras. Hello, assalamualaikum. Annyeong Salam. Salam. Ah. Salam. Salam. Okey, nampaknya saya seorang je cakap bahasa Korea kat sini. Baik, is okay. <laughs> kita ada siapa ni? Kau tengok, Shazlina Zul, apa khabar Shazlina? Khabar baik. Khabar baik, alhamdulillah. Kita juga ada Siti Nurhaslina, Hamzah dan juga kita ada Fa Fasha ke? Tasha. Fasha. Fasha. Panggil Fa. Ah, uh, ah, uh, yang mana kalau kat belakang cikgu kita tengok, ah, uh, buku-buku kita nak tunjuklah dia seorang yang rajin. Buku-buku kat belakang tu penuh. Ha ah, uh, uh. Lepas tu kita juga ada Nur Izani. Apa khabar Nur Izani? Ha ah, uh, uh. Tudung, tudung tu kenapa tudung tu? <laughs> kita juga ada Asila Aliani. Ah, ha, dan juga kita ada Aina, betul eh? Okey, kalau kita nampak ah, uh, itu masalah mic siapa tu? Ah, uh, kita boleh off lah. Ah, uh, ah. Uh. Oh, oh, Aina rupanya sebab kita tengok angin dia dekat langsir rumah bilik dia tu kuat cikgu. Ah, uh, rumah Nangin dia mungkin tepi pantai lah kot. Pantai kat KL lah. Kat KL kan. Okey. Saya so, pasti cikgu, diorang dah bersedia. Dan penonton-penonton pun dah bersedia. Kawan-kawan di rumah juga dah bersedia. Cikgu Azmina dah bersedia? InsyaAllah saya dah bersedia. Ya, oh, macam nak masuk game show. <laughs> Jadi, tanpa mereka masuk lagi. Ayo, kita mulakan kelas kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Rekaan dan jahitan pakaian. Dipersilakan, Cikgu. Okey. Boleh, Cikgu, kita mulakan. Okay. Aa, aa. Baik, saya mulakan. Boleh. Ini dia. Okey, ini. Ah, siap siapa lah. tu. <laughs> Okey, subjek rekaan dan jahitan pakaian untuk SPM 2020. Okey, sebenarnya ya. untuk tahun ini kita telah masuk Uh, format baru mm -hmm. iaitu KSSM okay. jadi um, bentuk soalan dan juga format soalan juga berubah. Mhm. Mm Okey. Uh, sebelum ni kalau KBSM mm -hmm. formatnya um, masa menjawab adalah 2 jam 30 minit. Okey. Uh, tapi untuk KSSM masa menjawab adalah 2 jam. Oh, mana hilang lagi 30 minit cikgu? <laughs> oh dah diringkaskan sikitlah. Okay. Soalannya. Okey, baik, faham. Okey. Hari ini kita buat ulang kaji untuk dikata empat. Okey, okay. Okay, modul satu pengenalan kepada bidang rekaan fesyen mm -hmm. dan pembuatan pakaian. pakaian. Okey. Sebelum kita mempelajari uh, reka rekaan dan jahitan pakaian ni, uh -huh. rekaan fesyen, bagi saya perlu untuk setengah pelajar ni mempelajari asas dalam rekaan rekaan dan jahitan pakaian ini. Fashion itu sendiri. Yep. Dia kena tahu definisi, mm -hmm. kategori fashion, jenis-jenis fashion mm -hmm. uh, dan prospek kejayaan sebagai Pelajar yang mempelajari rekaan dan jahitan pakaian ni. Baik. Okey. Okey, seterusnya cikgu. Kalau kita seterusnya. dapat lihat ini dia. Okey. Ha. Ini adalah nama-nama modul yang terkandung dalam buku teks untuk rekaan dan jahitan pakaian. Okey. Okey, bagi format baru KSSM tingkatan 4 dan tingkatan 5. Mm -hmm. Okey, kita lihat dulu untuk modul tingkatan 4. Okey, okay. okay, tingkatan 4, murid-murid perlu menghabiskan ataupun menyiapkan lebih kurang tujuh modul kesemuanya. Okey. Okey, okay, bermula daripada modul satu, uh -huh. pengenalan kepada bidang rekaan fesyen dan pembuatan pakaian. Uh -huh. Okey, di sini murid mempelajari tentang uh, bidang rekaan fesyen dan pembuatan pakaian. Okey. Okay. Uh, Jenis-jenis fesyen, uh -huh. kategori fesyen dan juga cara untuk melestarikan fesyen. Supaya kita tidak membuang pakaian-pakaian uh, lama, kain-kain uh -huh. tu. Uh, secara susuk hati lah. Okey. Yep. Kemudian a uh, masuk 1.2 untuk modul 1, mm -hmm. uh, kita mempelajari prospek kejaya dalam dunia fashion. Okey. Okey. Bila masuk ke modul 2, mm -hmm. okey, murid-murid mempelajari uh, bahan dan alatan jahitan. Mm -hmm. Okey. Jadi untuk menghasilkan suatu pakaian tu penting bagi murid untuk mengetahui apakah bahan yang digunakan untuk menghasilkan pakaian ...di samping alat-alat jahitan. Mm -hmm. Okey bahan-bahan jahitan okey untuk pengetahuan murid-murid adalah bahan yang kita habis guna seperti fabrik, benang, okey hiasan-hiasan, manik, labuci. Okey dan alatan adalah alat yang kita gunakan untuk menghasilkan pakaian tersebut. Ha, termasuklah mesin jahit. Kalau mesin jahit juga Akmal, hmm. ada banyak jenis mesin jahit ya. Eh? Betul. Okey, mesin jahit tepi, mesin jahit biasa, mesin jahit industri, mesin jahit sulaman. Okey, malah untuk jahit uh, lubang butang pun ada mesin jahit yang khas yeah. untuk menjahit lubang butang. Okey, kita masuk modul 3. Modul 3 ni murid-murid mempelajari ataupun mengenal pasti jenis-jenis fabrik termasuklah gentian-gentian fabrik itu okay. sendiri. Okey, dari situ murid dapat mengetahui fabrik apa yang sesuai untuk menjahit pakaian-pakaian tertentu. Okey. Kemudian masuk kepada modul 4, murid kena menghasilkan Sample sampel jahitan, jahitan. Di mana murid menghasilkan asas-asas jahitan daripada jahitan yang paling mudah sehingga kepada ciri-ciri setiap pakaian tu. Maksud saya ciri-ciri tu adalah okey, kalau kita lihat pakaian kita pakai, okey, ada collar, okey, ada lengan baju, ada kocek. Okey, seluar tu ada zip, pada kain pun ada zip dan sebagainya, ada butang. Jadi setiap proses jahitan tu murid kena hasilkan sampel dahulu. Lepasnya okay. apa baju melayu ya? Ada ada pesak, ada yang baju ah, ya, Melayu. Betul. ada pesak, ada yang takdir ha, kan? Ada pesak, ada tak ada. Ha, tu yang dah dimodernkan ha. ya. Sama juga macam baju kurung hmm. Okey, ada pesak juga. Okey, okay, kemudian modul lima sini reka fesyen. Okey, ini agak menarik modul ni sebab di sini murid-murid mempelajari cara menghasilkan rekaan pakaian. Okey, mereka bukan menghasilkan rekaan pakaian okay. tetapi juga uh, hmm. cuba mengaplikasikan media-media yang berbeza dalam setiap rekaan. Okey. Okey dan rekaan-rekaan ini juga um, termasuklah rekaan-rekaan yang daripada rekaan yang pakaian biasa, pakaian casual hinggalah pakaian yang uh, kita lihat macam uh, pelik-pelik sikitlah. Hmm. Uh, macam art to wear dan sebagainya. Okey. Okey. Kemudian modul 6, proses penghasilan pakaian. pakaian. Okey. Kita lihat daripada modul 1, modul, du, modul dua modul hmm. uh, 2, maaf, modul 2, modul 3, modul 4 dan modul 5 uh, murid-murid mempelajari asas-asas tapi bila masuk modul 6 barulah murid mempelajari proses untuk menghasilkan pakaian itu sendiri bermula daripada ukuran badan. Okey. Mm -hmm. Kalau uh, ukuran badan tidak diambil dengan betul, maknanya pakaian itu tak dapat dihasilkan dengan baik. Okay, jadi bila kita lihat apa ni pelanggan kita memakai pakaian tu mungkin tak selesa hmm. mungkin rasa ketat ataupun terlalu longgar jadi proses paling awal pelajar perlu murid perlu hasilkan adalah mengambil ukuran badan hmm. Okay, selepas mengambil ukuran badan dalam proses yang sama juga penghasilan pakaian ni murid perlu mempelajari cara mendraf pola oh, Okay, okay. mendraf pola pakaian dia macam kalau kita buat rumah tu itulah pelannya kalau dalam penghasilan pakaian pun samalah itulah pelan bagi pakaian Okey, macam baju kurung sendiri pun ada dia punya pola sendiri. Kalau macam Akmal pakai jaket pun ada dia punya pola, hmm. seluar dan sebagainya lah. Baik. Okey. Dan uh, setelah menghasilkan pola pakaian tu, barulah murid boleh menggunting fabrik. Okey, membentang dan menggunting fabrik sehinggalah menjahit pakaian sehingga ianya siap. Okey. Okey. Modul tujuh, okey kita masuk pakaian casual. Okey, untuk modul tujuh ni ada tiga jenis pakaian casual yang murid kena hasilkan ataupun kena siapkan. Okey, yang pertama adalah skirt, palazzo dan juga blouse. Oh, okay. ini yang mereka kena menghasilkan cikgu. Ah, mereka kena hasilkanlah. Baik. Okey. Okey, seterusnya. Dan seterusnya cikgu. Okey. Ini dah tingkatan 5. Bila dah habis menyiapkan modul untuk tingkatan 4 dan tujuh modul semuanya tadi. Mm -hmm. Okey kita masuk ke modul tingkatan 5. Okey tingkatan 5 ni kalau kita tengok macam sikit kan modulnya? Ha, ada empat. Dia kata empat ada tujuh modul. Ha, sebab apa Akmal? Sebab murid-murid um, ni kena buat persediaan untuk SPM pula. Okay. Ha, sebab tu waktu menghasilkan modul ni sangat singkat. Ha, kalau sebelum ni sehingga Julai. Okay. Tapi selepas ni sebabkan kita PKP dan sebagainya mungkin akan dilanjutkan sikit lah proses pentaksiran untuk modul tekatan lima ni. Okey. Okay. kita masuk modul 8. Okey, modul 8 adalah pakaian tradisional. Mm -hmm. Okey, ini adalah modul modul pilihan. Okey, dalam modul pakaian tradisional ni ada 5 jenis pakaian tradisional mm -hmm. mengikut kaum di Malaysia. Okey, yang pertama adalah baju kurung. Okey. Baju kebaya, mm -hmm. baju Melayu. Okey. Kemudian Sup penjabi untuk India dan ah. juga congsam. Ah jadi murid-murid boleh pilihlah. Dia nak jahit mana tak semestinya kalau murid tu murid Melayu dia kena jahit baju kurung ataupun kebaya je. Hmm. Okey, mungkin dia boleh cuba untuk menjahit congsam, okey. Kita lihat apa ni? Budaya ataupun kaum lain memakai pakaian tradisional dan kita cuba uh, menghasilkan pakaian tersebut. Okey. Dan kalau murid lelaki nak jahit baju kebaya pun tak ada masalah. Tak semestinya dia kena jahit baju kalau Melayu. Lelaki kena buat baju lelaki, yang perempuan kena buat, buat baju perempuan kan? Ah ha, selalunya macam itulah. Mm. tapi kalau kita belajar rekacipta pakaian ni semua kita, kita kena ha, semua kita kena belajar. Okey okay, supaya ilmu dalam bidang fashion ni bertambah. Okey yeah. baik modul sembilan. okey pakaian kanak-kanak. Mhm. Mm okay, di mana murid kena hasilkan pakaian kanak-kanak, uh, gaun kanak-kanak eh. Oh. Uh, kita uh, kita fokus kepada pakaian kanak-kanak perempuan. Mhm. Mm okey sebab okay. kita lihat kalau fashion untuk lelaki dengan perempuan ni kalau perempuan lebih complicatedlah. Okey, kalau lengannya ada kepuk-kepuk, okey, lengan ah. kembang. Ah, uh, kalau skirt, yeah. kalau kanak-kanak perempuan suka pakai skirt kembang dan sebagainya, ada hiasan-hiasan. Okey. -hiasan, ah, okay. uh, kalau pada uh, lehernya ada kola. Yeah. Uh, sebab itulah kita utamakan kepada pakaian kanak-kanak perempuan. Mm Cikgu, okay. kalau yang macam yang tudung Nur ni pakai tu kepuk-kepuk juga ke? Ah, oh, itu. cikgu Mira nampak macam <laughs> beralunlah dia punya. Beralun. Oh, ah. itu kan kepuk-kepuk cikgu. Oh saya kan saya kaya, itu yang kau kau habislah uh, saya lepas ni lepas ni apa Nur Izan dia akan DM saya. Abang, kenapa abang cakap macam tu pasal tudung saya? Abang tahu tak? <laughs> bergurau ya? Eh, bergurau ya? Eh. Uh, okey, cikgu. Teruskan cikgu. Okey, saya teruskan. Uh, uh. Modul 10 eh tadi. Okey, modul 10 adalah rekaan fashion pakaian. Yeah. Okey, modul 10 ni memang macam sikit lah bagi seorang murid rekaan fesyen pakaian. So, so, seseorang murid yang mengambil uh, subjek rekaan dan jahit pakaian ni mm -hmm. sebab mereka uh, uh, harus melaka, mm -hmm. okey. Dia kena fikir cara nak uh, melaka dan mencipta rekaan fesyen yang istimewa, mm -hmm. okey. Dan dia kena jahit pakaian tu sampai siap. Okey. Okay. Uh, bermula daripada mengambil ukuran badan, okey mungkin dia boleh pilih juga uh, dia nak menjahit pakaian tu ataupun mereka pakaian tu untuk siapa? Mm -hmm. Untuk individu mana? Mungkin ibu, oh. mungkin ibunya, okey, mungkin kawan-kawannya, mm -hmm. mungkin cikgu-cikgu kat sekolah tu, okey. Sebab selepas ni, selepas selesai menyiapkan rekaan fashion pakaian ni, right. murid tu kena buat fashion show ataupun persembahan fashion di sekolah. Mm, okay. aa, mungkin kita boleh buat secara maya jugaklah. Okey. Faham. Okey, seterusnya, modul yang terakhir adalah modul 11 projek keusahawanan. Mm -hmm. Okey, di mana di sini murid mempelajari untuk menjadi seorang usahawan. Oh, ha. nice. Ha, jadi kita lihat daripada awal tu murid mempelajari paling asas menjahit, okey. Mm -hmm. ha, sehingga siap satu pakaian, mm -hmm. ha, buat fashion show ataupun buat persembahan fashion. Ha, akhir sekali kalau kita ada kemahiran menjahit tu, mm -hmm. kita boleh <coughs> merancang untuk menjadi usahawan juga dan juga memasarkan brand sendiri ah, kan ah betul boleh memasarkan brand sendiri ah, ah. Okay. Uh, jadi di sini saya lihat peluang tu sangat luas di mana kalau pelajar tu murid tu habis uh, SPM nanti mm -hmm. kalau dia tidak bekerja tidak uh, tidak bekerja sambilan mungkin dia boleh ambil tempahan dan menjadi rumah ya yeah. cikgu okay. pernah tanya tak dekat anak-anak murid cikgu daripada SMK ceras ni kalau insyaallah satu hari nanti kan dia mereka berjaya kan cikgu pernah tanya tak apa brand yang orang nak keluarkan Tun Nasir nak tanya juga ni. Ha ah, Azul, ah, kalau awak ada satu clothing line, apa nama brand tersebut? Ah jangan lupa on mic dululah. Ah, kan cakap tak dengar pun. Apa? Um, adakah SZ? Tak tahu, uh, tak tahu lagi. Ah adakah L ke, Chanel? Chanel. Oh tak tahu lagi eh? Tak boleh fikir lagi. Uh, ah. Ha ah, betul. kalau si kawan awak yang sebelah tu apa ke namanya tadi tu? Ah uh, F Fatin. Fatin apa? Fasha. F Fasha. Aa, kalau Fasha apa line yang awak nak keluarkan? Aha. Apa line? Clothing line awak? Brand awak? Tak fikir lagi. Oh tak fikir lagi ya? Eh? Oh sebab, sebab setengah pelajar. orang dah ada planning sendiri cikgu kan? Aa, betul. Aa, siapa ada kat sini yang dah ada nama brand dia sendiri dah? Kalau one day nanti insyaAllah. Bila dah habis SPM dah berjaya. Ada tak? Kalau ada, boleh angkat tangan. Oh, belum ada lagi, ya? Eh? Saya rasa Izani mungkin ada lah sebab dia pakai tudung pun. <laughs> ah, macam unik sikit. Nampak, cikgu bahan awak tau, bukan saya. Cikgu bahan awak. Ah, saya rasa apa tau, cikgu? Brand dia apa tau? Kepok-kepok. <laughs> <laughs> brand daripada Izani. Dapatkan baju kurung. Kepok-kepok. Ah. Okey, cikgu. Ah, yang okay. Asilah? Asilah ada tak awak punya brand sendiri? Tak ada juga. Ah ha, mungkin <tuh> tak ada lagi. Hmm, tak ada lagi eh hudi-hudi kot. Tak tahu lah sebab dia pakai. Saya rasa murid saya ni malu-malu kot depan TV ni. Oh kenapa? Kau dekat sekolah kat kelas macam ni cikgu. Siapa yang paling kecoh paling meriah cikgu? Hmm. Ah. Ha. asilah lah. Asilah lah, asilah kontrol lah asilah. Kenapa asilah kontrol asilah? Asilah orangnya tinggi lampai. Oh tinggi lampai nah, eh? Ya, dia tinggi. Ha ah ha. kau orang minta beri ha. kan macam penuh pula skrin. Jadi dia, dia kan? macam kakak kawasan lah dalam kelas tu. Dia kakak kawasan cikgu. Ah, Okey, sekejap lagi kita tengok kakak kawasan ke atau di sebaliknya. Sebab pelajar saya memang enam orang ni lah dalam satu kelas. Memang tak ramai. Oh, so dia ah. jagalah kawan-kawan dia. Ah, lebih kurang macam tu lah. Uh, ah, ah. Okey, okay. baik. Jom cikgu. Kita teruskan. Ah, sebab tadi kakak kawasan kita asilah Dia cikgu nak lagi belajar. Nak lagi, nak lagi. Ya, sabar. Okey, <laughs> okay. kita okay. teruskan cikgu. Okey, murid-murid. Okey semua. Okey eh. Okay, boleh cikgu teruskan ha, pembelajaran okay, kita hari ini. Aina okey dengan angin sepoi-sepoi bahasa kat sebelah tingkap tu. Okey, saya harap murid-murid semua fokus. Yes. Okey, lihat betul-betul dan kalau rasa nak cuba menjawab soalan, mm -hmm. okey ataupun nak memberi pendapat, okey boleh. Angkat ha, tangan. Boleh. Uh, ya, yeah, on lah. okay, okay, eh, dan onkan mic anda. Okey, okay, Siti Nasrina Hamzah. Oh, penuh saya, saya sebut. Okey. Okay. okay. Baik, seterusnya, Encik Goh. Okey, saya teruskan. Baik. Okey, sebelum kita mulakan dengan ulang kaji kita, kita hmm. lihat dulu format terbaru KSSM untuk kertas periksaan rekaan dan jahitan pakaian. Okey, format pentaksiran, pentaksiran KSSM MPV rekaan dan jahitan pakaian menggunakan dua instrumen. Baik. Okey, kita uh, ada dua kertas ya, hmm. kat sini, kertas satu dan kertas dua. Kertas satu berbentuk ujian bertulis ataupun teori. Okey dan kertas dua pula adalah kerja khusus. Okey kerja khusus ni adalah modul-modul yang saya sebutkan tadilah. Uh -huh. Okey yang terkandung dalam buku teks tadi. Jadi murid-murid kena menyiapkan semua modul tersebut okey untuk ditaksir oleh guru. Uh -huh. Okey dan markah daripada kerja khusus tersebut akan ditambahkan dengan markah kertas 1. Uh -huh. Okey. Untuk kertas 1 ni markah dia diambil 40% dan kertas dua pula dia ambil 60%. Okey, format instrumen pentaksiran, jenis instrumen okey, ujian subjektif. Dia tidak ada soalan objektif, objektif lah. Ah. Okey. Kemudian jenis item terbahagi kepada dua, iaitu bahagian A dan bahagian respon B. Okey, bahagian A response terhad, mm -hmm. bahagian B respon terhad dan respon terbuka. Okey. Respon terhad ni adalah terhad kepada uh, modul yang dipelajari oleh murid itu sendiri dalam buku teks. Okey, manakala uh, respon terbuka adalah lebih kepada pengetahuan amlah um, tentang dunia fashion. Mm -hmm. Okey. Boleh teruskan tentang format ni? Boleh, okay. guru. kalau tak faham, uh -huh. boleh tanya saya ya. Okey. I go. Okey. Ainun itu good. Right. Format perperiksaan Terusnya kita lihat bilangan soalan. Okey, untuk bahagian A ada 15 soalan, kena jawab semua soalan. Baik. Okey, jangan tertinggal satu pun soalan ni ya, murid-murid. Okey. Dan bahagian B ada 4 soalan, hmm. jawab semua juga. Jumlah markahnya, okey, bahagian A 60 markah, bahagian B 40 markah dan jumlah keseluruhan adalah 100% markah. Okey. Tempoh ujian 2 jam. Okey, peruntukan masa mengikut bahagian. Bahagian A masa dicadangkan adalah 45, 45. minit sahaja. Manakala bahagian B dicadangkan adalah 75 minit. Okey, kita lihat kat sini bahagian A ada banyak soalan kan? Uh -huh. Okey, ada 15 soalan tapi kenapa masa menjawab tu agak pendek daripada bahagian B tadi? Okay. Ha, tahu tak kenapa murid-murid? Ha. Sebelum kenapa? Cikgu jelaskan kat sini. Ha -ha. Kenapa apa uh, dah semua uh, dah duduk bawah pun, uh, semua pun pernah lihat kan bentuk soalan <laughs> macam mana okey kalau kita lihat soalan untuk bahagian A uh -huh. dia lebih ringkas okey okay. dan bentuk soalannya uh, contohnya macam kita padankan tanda right Okay, tapi untuk bahagian B uh, masa dicadangkan ada 75 minit sebab masa menjawab tu uh, murid perlu menghuraikan setiap Uh, soalan yang ingin dijawab. Okey. Okey, tu lebih panjang sebab tu lah masa menjawab tu lebih panjang jugalah. Mm -hmm. Okey. Boleh Alright. cikgu teruskan? Ah, cikgu kalau nak tanya apa-apa, cikgu tanya dulu kita main long kawasan. Ah, asillah. Uh, kalau dia on, on lah cikgu. Kalau off, off lah. Asillah ada apa-apa soalan nak tanya cikgu? Sila? Tak ada. Tak ada. Ah. Means maksudnya semua tak ada cikgu. Sebab yang lain dia mengikut dia punya kakak dia. Kak Long Kawasan Asila. Ah, yang lain okey. Yang lain okey eh? Okey, cikgu teruskan. InsyaAllah, Okey. Baik, seterusnya cikgu. Apa tu? Ah, ini pengenalan kepada modul satu lah. Okey. Okay. okay. Modul satu namanya saya ulang balik eh, pengenalan kepada bidang rekaan fesyen dan pembuatan pakaian. pakaian. Okey. Saya terus kepada ulang kaji. Mm -hmm. Ulang kaji untuk modul satu. Boleh. Okey. Kita terus masuk ke bahagian A eh. Alright. Sebab saya berulang kaji kat sini ada dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B. Okey. Okay. Jadi bahagian A nya, kalau kita dapat lihat situ baju-baju kan? Ah betul. Mm -hmm. ah, saya back ya. Ah, uh -huh. ada baju-baju. Uh -huh. Saya nak tanya juga lah murid-murid saya ni. Cikgu boleh minta mereka untuk uh, membaca soalan dan sekaligus menjawab soalan tersebut. Cikgu, silakan. Ah. Uh. Okey. Okay, siapa nak mulakan dulu? Kalau lihat baju kat situ, uh -huh. okey, baju tersebut tergolong dalam jenis apa? Ingat lagi tak cikgu dah ajar sebelum ni? Busana mewah. Busana mewah ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai apa? Ha, Aina nak cuba? Busana. Ha, ah, macam dah sebut tadi, hot apa? Busana Aina? Hot couture. Ah, ha, betul. Hot couture. Boleh ulang Cout Aina? Uh, apa dia Aina kod apa? <laughs> hot couture. Kod ha, couture. Eh, kod couture. Betul. Betul sebutan Aina sebab uh, Akmal, uh, ya. saya ajar dalam bahasa Inggeris lah, sebutannya haute couture. Hmm. Tapi ha. kalau yang saya belajar fashion selama ni sebutannya adalah haute couture. Maksudnya, oh. uh, bukan maksudnya, itu adalah uh, istilah dalam sebutan dalam bahasa Perancis lah. Uh, uh, couture. Dia, uh, dia lain sikit uh, kan dengan book. bahasa Inggeris. Uh. Uh, rasanya pelajar pun boleh cubalah nanti. Ya. Okay? Tapi cikgu kalau saya dapat lihat busana mewah ini kan semuanya macam orang kata gaung-gaung dress dress aa, kan. Betul. Adakah a pakaian seperti yang ada seluar tu juga boleh dikategorikan sebagai dalam busana mewah cikgu? Ah boleh juga. Oh boleh aa, juga tapi eh. Tapi rekaannya aa. perlu kelihatan mewah jugalah. Ah oh, okay. mungkin seluar tu boleh diletakkan hiasan, aa, mungkin padanan seluar macam kita pakai jaket hmm. yang mewah-mewah, ah ditambahkan dengan rekaan yang unik dan menarik. Bye. Jadi aa, rekaan tu akan kelihatan mewah mm -hmm. dan maksud reka, aa, rekaan ataupun busana mewah ni adalah pakaian tu memang ditempah khas okay? oleh seorang pelanggan kepada perekaannya dan mm -hmm. kita akan memakai pakaian yang tidak sama dengan orang lain. Ah ha, sebab ha, tu dia sebut custom made sebagai, lah orang kata. Ah ya, custom made lah dan yeah, rekaan yeah. tu pun satu je untuk kita je. Mhm. Mm Okey, faham? Baik, itu sebersih sedikit mengenai busana mewah cikgu eh. Okey. Okey. Cikgu teruskan. Alright. Okey, contoh aa. soalan satu. Ya, cikgu nak minta siapa untuk membaca dan menjawab soalan yang aa, pertama siapa ini? Ada siapa-siapa nak membaca soalan ini? Ada siapa-siapa? Siapa jawab dulu, dia boleh keluar kelas aa, lagi awal. <laughs> Okey, cikgu akan bacakan dulu soalannya. Okey, tapi nanti bila nak menjawab nanti, siapa-siapa nak cuba, boleh angkat tangan. Aa, saya nak minta ni lah, Siti Nur Hamzah. Dia aa. sinyap dia yes. tadi. Haslina tu dia pendiam sikit. Ah, ha, tapi dia beritahu kat saya hari ini dia tak berapa sihat. Oh, ha. okey. Tapi apa, dia Allah. cuba juga lah untuk uh, bersama kita hari ini. Yang penting cikgu, tudung Haslina dengan tudung Izzah ni warna sama. Ah, ha, warna sama. Ah, ha, ha, jiran betul. barangkali. Okey. Okey. Silakan cikgu, soalan yang pertama. Berikut adalah definisi rekaan fesyen dan pembuatan pakaian. Okey. Okay. Apa maksud definisi tu, murid-murid? Ah, ha. Kita tanya ha, Aslina Hamzah, definisi. Siti Nur Aslina Hamzah, silakan. Ya, awak? Uh -huh. Apa yang awak faham tentang perkataan definisi? Ya, Aslina? Maksud kepada rekaan Ah ha, Betul. Haslina cakap definisi adalah maksud kepada rekaan fesyen dan pembuatan pakaian. Bagus Haslina. Mm -hmm. tepat jawapan tu. Ya, Alalan oh, okay. boleh jawablah cikgu untuk soalan ini. Ah ha, boleh Haslina cuba? Ha, ha. Boleh okay. ke? Cikgu bacakan eh terus soalannya. Okey. Okay. Kita lihat kat sini ada dia punya Ya, Haslina? Haslina okey Haslina. Saya baca okay, dulu okay. dia punya. Okay. Soalan, ha, soalan ya? dulu. Cikgu baca soalan, okay. baru awak jawab. Eh? Kau nak baca soalan? Awak nampak ke? Okey. Nampak, nampak. Okey. Silakan, cikgu. A, gaya atau style pakaian dan tingkah laku yang berubah mengikut masa. Mm -hmm. B, proses menghasilkan sesuatu produk. C, sesuatu yang dipakai pada tubuh badan. D, sesuatu yang dicipta atau direka. Okey, jadi bila murid-murid melihat dia punya maksud ataupun definisi bagi Uh, istilah rekaan fesyen dan pembuatan pakaian ni murid-murid hmm. uh, kena padankan jawapannya... okey dengan istilah tadi. Okey. Okey, kita lihat kat sini ruang jawapan dia padankan definisi itu dengan istilah berikut dengan menulis A, B, C dan D pada ruang yang disediakan. Hmm. Istilah yang diberi kat sini ada pembuatan. Yeah. Okey. Uh, ada fashion ada pakaian dan juga rekaan. rekaan. Ha, dia sama dengan tajuk modul lah tadi. Mm -hmm. Okey. Ha. jadi Aslina. untuk apa tu pembuatan eh? Ah ha, untuk pembuatan. Pembuatan yang mana satu? Yang mana satu? Haslina, A B C or D? D Proses menghasilkan sesuatu produk. Proses menghasilkan sesuatu produk. Okey, yang lain nak tahu apakah jawapannya? Okey, murid-murid kat rumah nak tahu apakah jawapannya? Apakah jawapannya cikgu? Betul ke okay. salah? Okey, kita lihat. Ah. ah, macam betul je Aslina. Awak ada okay. tengok jawapan kita tadi? Dania, <laughs> betul. Pembuatan adalah proses menghasilkan sesuatu produk. Dia ya. tak semestinya produk fashion, apa saja produk yang kita hasilkan adalah hmm. prosesnya. Okey, dan seterusnya okay. kalau fashion yang mana satu? A fashion. atau C atau D? Oh, Haslina jawab semua eh? Ha, ah, kita bagi okay. dia. Okey. Ah, ha. Ah. Haslina? Haslina. Ah. Ya. Yeah. Ha. Ah, ah. Kalau untuk fashion, A, C atau D? Haslina. Oh. Atau style pakaian serta tikah laku yang berubah mengikut masa. Oh, A ah, cikgu dia kata fashion. Gaya atau style pakaian tikah laku yang berubah mengikut masa. Fashion. Baik. Adakah betul? Kita tengok. Okay. Alhamdulillah ah, betul. Betul juga Haslina. Yes. Okey. Okay. Fashion adalah gaya ataupun style pakaian dan tingkah laku yang berubah mengikut masa. Mm -hmm. Okey, kita lihat fashion ni memang berubah-ubah ya. Betul. Daripada zaman dahulu sampai sekarang. Kadang-kadang tu dia berputar balik. Hmm, daripada okay. orang kata seluar bob cut, lepas tu straight, lepas tu skinny, lepas tu sekarang banyak orang pakai seluar kembang balik ah, je kan? Betul. betul. Hmm. Dia berulang-ulang. Yep. Okey. Kita lihat istilah pakaian okey nak disesuaikan dengan definisi yang mana? Mana satu kalau pakaian? Uh, Haslina? Haslina? Sesuatu yang dipakai pada tubuh badan. Haslina, ah, pasti ke? Pasti ya jawapan dia. Okey. Pasti. Cikgu tengok. Jawapan dia betul ke tidak? Pasti dia pun ragu-ragu, oh, Cikgu. Okey, betul. Si, <laughs> Alright. pakaian mestilah sesuatu yang kita pakai pada tumbuh badan kita. Setiap hari pun kita memakai pakaian dan pakaian adalah satu yang sangat dekat dengan manusia sebenarnya. Alright. Okey, okay. betul Seusnya, cikgu eh. Sesuatu yang dicipta, ah ha, ni dah tahulah jawapan dia. Semestinya ha. D lah. Confirm tahulah jawapan dia eh? Aa. Ha ya -ha. rekaan dia? D. iaitu sesuatu yang dicipta atau direka. Merupakan definisi definisi kepada pakaian ha, rekaan cikgu. Ah ha, betul. Okey, baik. Ha, jadi senang tak murid-murid nak skor untuk soalan bahagian A ni? Mhm. Mm okey, sebab bila kita dah menyusun dia punya jawapan, okey dan jawapan yang terakhir tu kita tahulah. Ah, ha, betul. Memang mm -hmm. kita boleh tahulah oh ini agaknya jawapan yang betul untuk yang soalan terakhir tu. Mm -hmm. Senang ke susah kawan-kawan? Senang ke susah kawan -kawan. nak score. Nak nak dapat markah dia? Senang, empat senang, markah senang keseluruhannya. Iya. Yeah. Saya, saya rasa senang. cikgu, uh, mungkin kita perlu berhenti rehat dulu cikgu. Okay. Sebab so, kita tengok macam, tapi sebelum kita nak berhenti rehat, saya kena minta izin dulu dengan Kak Long kita. Asilah Aliani. <laughs> Kalau saya nak berhenti rehat dulu, boleh ke Asilah? Boleh. Oh, laju kau kan? Kalau minta rehat kan? Laju. Okey, jadi cikgu kita berehat dulu seketika. Eh. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. We'll be right back. Okay. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita berada di dalam uh, subjek rekaan. Dan jahitan pakaian bersama dengan Cikgu Azmira daripada SMK Ceras. Bersama dengan sekolah pilihan hari ini, kawan-kawan kita daripada SMK Ceras. Apa khabar semua? Okey, ya? Eh? Masih lagi bertenaga? Masih lagi dalam landasan yang betul? Aa, yeah. Alhamdulillah. Baik, Cikgu. Tadi kita dah tanya dah, kan? Aa, soalan kepada Haslina mengenai okay. salah satu contoh soalan. Dan kita nak tahu juga soalan-soalan lain yang kita boleh tanyakan kepada pelajar-pelajar yang lain. Silakan, Cikgu Azmira. Okey, murid-murid. Boleh Aha. cikgu teruskan? Boleh cikgu. Kak Long okay, nak Kak Long bagi green light tu. Kak Long okey ya, Kak Long? <laughs> Melekatlah nama dia Kak Long pas ni. Okey. Okey, kita lihat contoh soalan dua. Aha. Okey, kita lihat kat sini ada dua jenis fashion. Okey. Okey, rajah satu menunjukkan jenis fashion. Baik. Okey. A dan juga B. Saya rasa murid-murid tahu boleh kenal pasti yang mana ataupun apakah nama untuk fashion A dan juga fashion B. B. Aa, aa. tadi ada orang sebutkan, ada murid-murid saya sebutkan tadi. Ha, untuk yang kotor-kotor tu. Ya. Kotor tadi tu. Ha, kita nak tanya, mungkin kita tanya Aina dulu aa, untuk menjawab soalan dua ini. Aina. Aina. Ha, ha. Aina boleh on mic Aina? Okey. Okey Aina. Mungkin boleh beritahu kepada kami semua apa jenis pakaian A dan juga B? Um, A, uh, busana mewah yang panggil hot couture. Lepas yang B tu pakaian siap. Pakaian uh, betul okay, ke siap cikgu? ataupun ready to wear. Ready to wear. Ah betul, yeah, betul Aina. Tahniah. Yeah. Ingat lagi apa cikgu ajar sebelum ni? Mm -hmm. Okey. Jadi Aina nak jawab ke yang ni? Ha, kita bagi dia jawab cikgu sampai okay, habis. Okey, kita bagi dia jawablah. Ah, ha, kita dera okay. dia sikit. Kita lihat dia punya ruang jawapan kat sini padankan ha. jenis fashion itu dengan menulis A atau B pada ruang yang disediakan. Okey, okay, kalau murid-murid tengok, kalau Akmal pun perasan kat sini, ruang jawapan tu ada empat. Ah, ha, tapi pilihannya cuma ada A dengan B sahaja. Betul. Ha. Jadi macam mana cara nak jawab tu Aina? Boleh ha. uh, berulang-ulang tak jawapan A dengan B tu? Ah, ha, terbalik fon awak tadi. Boleh, boleh, boleh. Boleh, eh? Okey, silakan Aina. Okey. Kalau oh, kita jumpa bentuk soalan macam ni, uh -huh. dia ada dua saja pilihan tapi ruang jawapan tu lebih daripada dua. Ha, maknanya murid boleh menjawab jawapan yang sama lebih daripada dua kali lah. Ya. Okey, jelas ya. Okey, ciri fashion dan juga jenis fashion, saiz ukuran yang standard iaitu XS, S, M, L, XL dan XXL. Okey. Aina, apakah jawapan dia? Untuk A. yang nombor satu tu? A. Pasti A. K. Betul ke A? Cuba tengok balik Aina. A. A bukan, bukan. bukan. B. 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 Ya Allah. Ya Allah Aina, kenapa Aina? Aina puasa. Uh, uh. Salah sembut dah. Ya Aina. Betul Aina pasti ya, jawapan B, dia. Eh? Ya. Tiba-tiba uh, uh, saya klik uh, ni jadi A pula macam mana? Nanti menyesal pula. Uh, uh, tak. Ini uh, B. B. Okey. Okey. Yakin? Ah Betul B. Nasib baik. Nasib ah, baik tak. betul. <laughs> okay, Kemudian tanya. kedua menggunakan fabrik yang mewah dan berkualiti tinggi. Ah, okay. Bila kita cakap fabrik mewah berkualiti tinggi kita tahulah pakaian jenis yang mana satu antara A dengan B ni untuk menghasilkan. A. Ah, A. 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 Betul dia ya? A, kali ini A, dia dia pasti. yakin eh? Kali ini yakin. Sebab Aina sangat-sangat sangat yakin. Uh, Okey, betul. Isang takkan buat dua kali dah. Dia takkan buat kesilapan. Ah, bila cikgu dah nampak semua sekali ni kat sini. A. Siapa nak cuba? Harga okay. Harga yang lain mungkin yang kita mahal. boleh bagi uh, Shazlina Zul. Ah. Harga yang, yang mahal. Yang makan earphone warna pink. Silakan. Harga yang mahal kerana ditempah khas. Pakaian itu ditempah khas. A. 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 Eh, betul ha, betul. A ka? Betul ah, ke? Betul. Alhamdulillah. Nasi betul. nasib baik tak jawab C tadi. <laughs> Okey. Okey. Seterusnya. Yang bawah dia Syazlina. Dihasilkan dan kuantiti yang banyak. B, B. dia kata cikgu. Ha, ah, betul. Ya, yeah, sebab kita nampak kat gambar pun dah tunjuk dah. Ada kuantiti ha, yang yeah, banyak. Ah, ya betul. Nampak fashion yang sama menggunakan fabrik yang berbeza-beza, saiz pun berbeza-beza juga. Ya. Yeah. Okey, untuk pakaian siap ataupun ready to wear. Ha, pakaian siap ni senanglah Kita nak dapat... <coughs> Minta maaf. Ha, it's okay, cikgu. Kita cikgu nak okay, cikgu. Nak, nak air ke? Sebab <laughs> puasa katnya kan. Okay. Pakaian siap ni memang senang dapati di pasar-pasar. Bukan pasar. Okay. Di kedai-kedai menjual pakaian lah sebab yeah. memang... Uh, dia dijual dalam kuantiti yang banyak, yang banyak. saiz yang berbeza okey yeah. dan dia punya apa ni pilihan fabrik pun banyak juga macam tu jack tu ah uh, jack earl ha uh, yang tu kan ah ya yeah, betul uh, uh. Ah, <laughs> okey <laughs> okay, seterusnya cikgu contoh soalan contoh dia contoh soalan tiga ya yeah. <coughs> Berikut, Berikut uh. adalah contoh pakaian. Nyatakan kategori pakaian yang betul pada ruangan yang disediakan. Okey, yang ini kita minta Kak Long. Kak Long, Kak Long, hang oh, ah, kena Kak jawab betul. Oi. Saya hampir yes, tak nampak asilah tadi. Ah asilah, okey asilah. Mungkin boleh menjawab soalan ini silakan. Boleh. Ah yang nombor satu jawapan dia pakaian dalam. Okey, betul tak nama dia? Okey, betul pakaian dalam. Okey. Oh, okay. Tahu tak apakah nama pakaian tu? Aha. Ingat lagi Kak Asilah? Easy dipanggil inner cikgu. Uh, kalau istilah yang mereka belajar singlet. adalah singlet. Ha. Singlet tu CPCP tu. Spaghetti cikgu. Nama dia chemisole. Oh chemisole spaghetti uh. pula. Ingat makanan oh, je sekarang ni. Uh, spaghetti pun betul juga tapi kalau kita pakai pakaian uh, sebelah dalam okey nama dia chemisole lah. Okey. Okey seterusnya. Baik. Hmm pakaian yang sebelah tu. Ah. Ha. Pakaian apa? Ah pakaian formal formal. Okey formal. formal ni kita pakai ke mana eh? Pergi pasar ke? Majlis. Majlis. Ha. Uh ha -huh. uh, macam abang Akmal pakai ni adakah pakaian formal? Bukan. Pakaian Korea. <laughs> <laughs> Aduh. Adakah okay. betul Asilah pakai formal ke? Betul ke? Okey, seterusnya cikgu. Haah, uh -huh. Asilah, apa dia? Ah, uh, okey. Pakaian Temu yang tiga, kat bawah tu. pakaian khusus. Pakaian khusus, dia kata. Betul, pakaian khusus. Tapi Saya pakaian tu pakaian pakaian apa? Eh? Jenis dia apa? Eh? Um, untuk sukan. Untuk beriada. bersukan? Untuk beriadah. Uh -huh. ha. Kategorinya okay. memang pakaian khusus tapi jenis pakaian adalah pakaian sukan untuk kita beriadah. Baik. Okey, seterusnya. Okey, cikgu. Mungkin kita boleh masuk bahagian B. Ada bahagian B ke, cikgu? Bahagian B? Ya. Ha -ha belum lagi. Oh belum lagi. Maksud ini kita hanya ada soalan saja cikgu eh. Ya? kita masih lagi bahagian A. Ha Okey. Berikut adalah contoh pakaian khusus, okey. Pakaian tidur, pakaian kerja dan pakaian riadah. Padankan pakaian itu pada ciri yang betul dengan menulis A, B dan C pada ruang yang disediakan. Okey. Ah okay. kita, kita tanya ni dia. Fasha Aa. pula. Haifa? Ah Siapa Haifa? Ah ha, nama nama panggilan ni saya panggil Haifa lah nama depan dia. Siapa? Oh Afasha Haifa. Haah -ha, silakan Haifa. Eh uh, jawapan yang nombor satu tu pakaian giadah. Pakaian, pakaian riadah. yang dipakai si untuk lah. melakukan kegiatan pada waktu lapang bagi menyihatkan badan. Pakaian radah. Ha, ah betul. Pakaian lapangasi. Okey sebab kita lihat untuk menyihatkan badan eh Okey. Okay. Seterusnya pakaian digunakan sebagai pakaian malam. Tapi pakaian ini selesa. Uh, pakaian tidur. Eh, pakaian tidur. Eh. Sebab kita dan pakai waktu malam kan? Uh -uh. Okey. Dan, dan seterusnya, seterusnya pakaian, pakaian ini digunakan untuk melakukan aktiviti pekerjaan yang bersesuaian dengan tempat dan dan apa tu? Keadaan. Dan keadaan adalah pakaian kerja. Ah, ah, oh, okay. saya pun boleh jawab boleh cikgu. Boleh. Mudah kan? Uh, mudah, Mudah sangat nak score. Yeah. Cikgu, adakah kita akan belajar bahagian B juga cikgu? Ya. Yeah. So oh, akan... mungkin kita boleh masuk ke bahagian B cikgu? Okey, boleh. Ha ah, ah. Kerana orang kata masa tidak mengizinkan kita cikgu. Uh... Ah. Ah, Boleh kita masuk ke bahagian B cikgu? Okey, boleh ke cikgu? Cikgu tekan next saja. Tekan next saja kan? Eh? Ha ah, ah. Cikgu tekan next, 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 Baik. next. Dan keluarlah bahagian B. Ah, okay. ada cikgu. Ada. Okey, okay. ini contoh-contoh soalannya. Okey, Izani sekejap lagi kita tanya Izani eh. Jangan bersedih kat situ. Dekat tepi langsir. Sabar. Okey, ini soalan yang terakhir untuk bahagian A <laughs> tadi. Ha ah. Okey. Okey. Okay. Terus masuk bahagian. Bilah. Ha uh ah. -huh. Okey. Okay. Ini dia cikgu. Masih lagi dalam modul yang sama ya. Murid. -murid. Okay. Mungkin cikgu oh, boleh okay. orang kata secara ringkasnya untuk memberitahu kepada pelajar-pelajar di rumah mengenai bahagian B ini cikgu silakan okey bahagian B ini okey soalannya masih lagi berbentuk subjektif okey okey di mana murid uh, perlu menjawab uh, lebih kepada pengetahuan am okey yang berbentuk aras sederhana dan juga aras tinggi okey okey alright uh, dan setiap satu soalan tu uh, lebih kurang 10 markahlah hmm. dia punya markah penuh tu Mungkin kita okay. boleh terus melihat uh, soalan bagi bahagian B cikgu eh. Okey, Raja 2. Oh, okay. jom kita apa tengok. Apa yang awak semua nampak pada ha. gambar tu? Ha, Izani mungkin boleh jawab? Macam longgokan apa tu eh? Longgokan apa tu? Uh, longgokan baju. Baju. Aha. Ha, betul, longgokan baju-baju eh. Jadi, Raja Dua menunjukkan situasi antara kesan pengabayan penggunaan fesyen mm -hmm. yang lestari terhadap alam sekitar. Baik. Jadi, kalau kita tak uh, bijak dalam menguruskan pakaian-pakaian lama, kita kutip dan buang saja akan jadi macam inilah. Lambakan dan lama-lama, kita punya uh, bumi, alam sekitar kita, apa yang jadi pada bumi kita? Uh, uh. Akan dicemalah. Ditutup, ditutup uh, akan ditutup dengan pakaian-pakaian <laughs> ini. Pakaian-pakaian uh, kan? ini, betul. Okey, seterusnya Cikgu. Ah. Okey, Nyatakan, nyatakan dua ciri amalan penggunaan fashion less tari betul cikgu ya? ha, Betul. Ha, jadi izani mungkin boleh jawab bagi soalan ini haa -ha. kenapa muka sangat terkejut eh Allah tutup muka pula aduh apa dia apa dia bahagian B nak jawab ni aduh peninglah pening eh uh. haa -ha. boleh ke izani ah ha, boleh ke izani tak boleh cikgu Okay. Tak boleh. Okey, mungkin ada kawan yang lain dapat membantu Iza ni untuk menjawab soalan ini bagi bahagian B. Ada siapa yang boleh menjawab? Iza ni malu ni, dia boleh sebenarnya dia malu. Ah, Syazlina, silakan Syazlina. Ha, ah, Syaz bagus. Okey, Syaz. Silakan. Ah, um, kita semula pakaian yang masih boleh digunakan. Ah, okey, kita okay. lihat dulu jawapan dia. Betul ke tidak? Alright. Ah, ah betul. Dan seterusnya lah, nombor 2. sama lah jawapan dengan cikgu cikgu punya. Ah, dia macam saling jawapan cikgu. Ah. <laughs> kita semua pakaian masih boleh digunakan. Betul tu uh. kalau pakaian tu kita pakai mungkin pakaian tu masih boleh digunakan. Dia yeah. bukanlah pakaian lama tapi mungkin sendal atau longgar dan sebagainya kita boleh kumpulkan dan uh, bagi pada orang lainlah yang memerlukan. Mungkin boleh hantar ke pusat kebajikan. Yeah. Okey. Okey. Dan lagi satu Syazlina? Membaiki um, okay, pakaian rosak. Membaiki peralatan yang rosak. Membaiki apa? Pakaian, pakaian, pakaian yang telah rosak. Pakai pakaian yang rosak. Ha, ada tengok. pakaian rosak kat rumah? Ada? Ha. Ada. Hantar ke Izani tu. Apa baik tak? Ah. Ah. Mana tengah fikir tu. Ha, dia tengah fikir. Selalu <coughs> ha. yang ni tak cikgu. Syas <laughs> ni dia macam kopi. Ha. Ayat sayalah. Ha. ha. Cikgu ada bagi modi jawapan ke cikgu kat mereka ni? <laughs> ha. Mana dia tengok ni jawapan ni. Ah, yang mana Tapi dapat, dapat lihat baiki pakaian yang telah rosak supaya boleh diguna, boleh digunakan semula. semula betul. Okey, cikgu. Mungkin sebelum kita nak mengakhiri cikgu kan, uh, mungkin cikgu ada orang kata secara ringkaslah kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini adakah uh, mungkin ada sebarang tips ingin kongsikan cikgu? Okey. Ha ah bagi murid-murid yang meminati mata pelajaran rekaan dan jahit pakaian ni okey saya ingin kongsikan tip di sini jika anda meminati bidang fashion mm -hmm. jika anda ingin mempelajari kemahiran menjahit pakaian mm -hmm. okey boleh mencembur di bidang ini okey mm -hmm. dan prospek kejayaan dalam bidang ini sangat luas okey bukan saja dapat kemahiran di sekolah mm -hmm. tapi bila tamat persekolahan nanti okey Uh, ...dapat menjadi pereka fesyen... ...kalau mereka minat untuk menjadi pereka fesyen. Baik. Okay. Dan juga boleh menjadi usahawan. Uh -huh. Seterusnya... Uh, ...menjadi seorang yang lebih kreatif. Baik. Dan berfikir di luar kotak. Okey, okay. itu dia cikgu. Eh? Ha, itu ha, tapi sebelum kita nak mengakhiri ataupun menutup sesi kita... ...mungkin ada apa-apa soalan nak tanyakan kepada cikgu... ...mengenai subjek yang kita belajar... ...iaitu rekaan dan jahitan pakaian. Kawan-kawan daripada SMK Ceras... ...adakah soalan nak tanya... Tolonglah ada. Tolonglah ada soalan. <laughs> Kalau tak ada soalan, kita nak tanya dia orang soalan, cikgu. ada soalan ke? Izani? Oh. Tak ada. Ha, Nampaknya tak ada, cikgu. Sebenarnya dia orang bersedia dah. Dia orang mungkin dah, orang kata dah bersedia untuk menjawab bagi subjek ini. Cikgu betul, cikgu. Eh? InsyaAllah. cikgu melihat mereka macam ada sesuatu cikgu ingin menaikkan kepada mereka. Cikgu ada apa-apa soalan ke, cikgu? Ha, Tadi aku nak tanya tentang brand mereka kan? Ya. Saya nak tahu kenapa mereka pilih kelas ni sebagai subjek pilihan untuk elektif SPM. Ah Sudah soalan pun jelas. Susah nak jawab. Ah Kita terus tanya. Ah, dia mesti ada sebab. sebab ah, sekolah memberi peluang kepada mereka memilih subjek elektif yang mereka nak. Oh, ah, sebab tu kalau ada enam orang saja pelajar yang berminat, maknanya dalam satu tahun tu ah, ada enam orang sajalah. Okey. okay. Jadi kenapa mereka memilih subjek ini, cikgu? Eh? Betul eh? Itu soalan ni cikgu. Oh uh, betul. Okey, Izani, secara ringkas kenapa awak pilih subjek ini Izani? Ah, uh, mengapa saya pilih sebab orang cakap uh, pengalaman dia lebih luas. Macam mana? Ya Allah, <laughs> luas. Okey, pengalamannya <laughs> luaslah. Pengalaman yang luas. Okey, macam Haifa pula apa Haifa, kenapa awak pilih subjek ini? Sebab uh, minat. Ah, uh, ai sebab Kalau ada ruang insya-Allah nak cuba di bidang ni. Okey, insya-Allah daripada Kak Long kita, Kak Long kawasanlah. Ah, uh, uh, kenapa? Saya minat sebab saya nak cuba untuk buat pakaian. Okey, awak okay. cakap awak cakap tu sangat bersungguh-sungguh eh. Okey, Jasmine uh, saya minat sebab saya uh, rasa macam saya ada apa, ada bakat dalam bidang jahitan. Ah, baik. Alright dan juga okay. Aina. Saya um next phase nak tambah pengetahuan-pengetahuan ah. yang lebih banyak. Okey, jawapan okay, sama so. juga sama dengan Asila dan juga Siti Nurhaslina Hamzah. <laughs> saya nak jadi kota fashion yang terkenal. Amin. Ah, jadi itulah baiklah sudah. orang kata kalau ada usaha cikgu eh dan juga minat insya-Allah apabila dua-dua ini digabungkan akan orang kata tercapailah cita-cita tersebut. Allah. Jadi cikgu terima kasih banyak-banyak. cikgu Azmi kita daripada SMK Cheras dan juga kawan-kawan kita daripada SMK Cheras. Terima kasih semua. Saya doakan anda mendapat keputusan yang cemerlang dan menjadi apa yang anda impikan. Baik kepada anda semua Baiklah sudah saya ingin mengundurkan diri dan kami juga ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anda sewaktu SPM 2021 nanti. Insya-Allah. Alright, kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye. Dide TV KPM. Harapan saya untuk anak saya yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini adalah semoga dia memperoleh kejayaan yang dapat membanggakan keluarga dan menjadi contoh yang baik kepada adiknya serta dapat mengharumkan nama sekolah. Buat Marsha berhenti merungut dan mengutuk kerana kedua-duanya akan membuatkan kita stres. Buang rungutan dalam fikiran, insya-Allah ilmu akan mudah meresap masuk ke dalam minda. Marsha anak yang kuat anak yang hebat, Marsha akan cemerlang dalam SPM 2021.